Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Alhamdulillah, pada hari ini insya-Allah kita akan bincangkan sedikit berkenaan dengan pemuda. Kenapa pemuda adalah satu aset yang paling berharga dalam sesebuah masyarakat, dalam sesebuah tamadun, bahkan Islam meletakkan satu nilai yang tinggi kepada pemuda. Jadi hari ini kita akan berkongsikan 4 pesanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para pemuda yang kita petik daripada beberapa hadis-hadis yang kita boleh jadikan sebagai panduan untuk para pemuda kita semualah. Yang pertama, pesanan kepada pemuda yang pertama adalah memilih sahabat ataupun teman yang baik. Memilih sahabat ni dia cukup penting. Sebab apa? Sebab sahabat ataupun teman adalah cerminan kepada diri kita. Sebab apa? Sebab jatuh bangunnya sesebuah masyarakat, sebuah tamadun, bahkan agama sendiri dia bergantung kepada jatuh bangunnya seorang pemuda. Ini terdapat kita lihat daripada sabda Nabi SAW yang menyebutkan bahawasanya masalul jalis salih wasu' kahamilul miski wa nafiqil kir. Maksudnya perumpamaan bagi sahabat ataupun teman yang baik dan yang buruk ataupun yang jahat ini adalah seumpama penjual minyak wangi ataupun tukang besi. Adapun penjual minyak wangi ini kata Nabi sama ada dia memberikan kepada kita minyak wangi ataupun kita membeli daripada penjual minyak wangi, maka kita akan dapat bau yang baik, akan dapat dia punya tempias yang baik. Adapun kalau tukang besi, kalau kita berada bersama dengan tukang besi, paling-paling kurang pun baju kita akan terkena percikan dan kita akan dapat bau yang kurang menyenangkan. Jadi memilih sahabat yang baik, Nabi umpamakan seumpama kita memilih sahabat yang memberikan manfaat, atau kalaulah kata tidak secara langsung, secara tak langsung pun kalau kita bersama dengan orang-orang yang baik, maka kita akan dapat tempias ataupun berkat daripada orang yang baik. Yang kedua, pesanan yang kedua adalah akhlak yang baik. Akhlak yang baik. Dan sebab seorang pemuda ini untuk menjadikan dia sebuah aset yang berharga, dia mesti mempunyai akhlak yang baik. Kan? Sebab akhlak ini adalah segala-galanya. Bahkan Nabi SAW menyebutkan innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Maksudnya pengutusan Nabi, datangnya Islam itu adalah untuk menyempurnakan akhlak. Jadi Islam itu keseluruhannya adalah sebenarnya akhlak yang baik. Sebab akhlak yang baik dia bukan sahaja memberi manfaat kepada diri sendiri, tetapi kepada orang-orang yang lain, bahkan kepada orang-orang yang bukan Islam sekalipun. Akhlak yang baik ini akan menentukan kualiti seorang pemuda. Dan yang ketiga adalah melazimi masjid. Melazimi masjid adalah satu kualiti yang cukup penting bagi seorang pemuda. Sebab apa? Kalaulah kita kalaulah bagi seorang manusia melihat kepada pergantungannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itulah nilai ataupun kualiti seorang manusia. Dan spesifiknya bagi seorang pemuda, sebab seorang pemuda yang sentiasa melazimi masjid merupakan satu generasi yang mampu berbuat apa sahaja. Sebab itu Nabi sebut dalam sebuah hadis, sab'atun yuzilluhumullah yauma la zilla illa zilluh. 7 golongan yang mendapat naungan Allah Subhanahu Wa Taala pada hari yang tiada naungan selain daripada naungan Allah, iaitu hari kiamat. Salah satu daripada 7 itu adalah rajulun qalbun mu'allakun fil masajid, iaitu pemuda yang hatinya terikat dengan masjid. Dan kenapa Nabi sebut pemuda? Sebab kalau orang yang pergi ke masjid, golongan orang-orang yang tua, orang-orang senior, itu benda yang biasa. Kalau kita pergi ke masjid-masjid, ke surau-surau hari ini, kebanyakannya adalah orang-orang yang berumur. Sebab apa? Sebab orang-orang yang berumur ni ialah pencen, dia tak ada apa-apa yang nak kejar lagi dah. Tetapi kalau seorang pemuda yang Nabi sebut rajulun, kalau seorang pemuda ini dia sanggup mengenepikan sebentar kerehatan dia, dia sanggup tolak tepi tugasan-tugasan harian dia untuk melazimi masjid, maka inilah satu golongan yang Allah Ta'ala akan memberikan naungan. Jadi kualiti seorang pemuda akan tercermin daripada bagaimana dia melazimi
masjid. Dan yang keempat, pesan Nabi SAW kepada kaum pemuda adalah menundukkan pandangan. Menundukkan pandangan. Sebab apa? Ini adalah satu benda yang paling penting. Kerosakan satu masyarakat atau kerosakan seorang pemuda, golongan-golongan muda ini, kerosakan dia sehingga dia terjerumus dalam kancah maksiat, penzinaan dan sebagainya bermula dengan pandangan mata. Jadi untuk menundukkan pandangan ini dia merupakan satu perkara yang amat penting. Sebab apa? Sekiranya pandangan ini tidak dijaga, maka dia akan terjerumus ke lembah maksiat. Dan maksiat ini dia datang bukannya sekaligus. Kan, maknanya dia tak adalah seorang ini daripada orang yang baik nak menjadi seorang yang penzina, dia tak akan berlaku satu malam. Tetapi dia akan berlaku sedikit demi sedikit. Dan dia akan bermula dengan mata. Maka di situlah syaitan akan memanah mata dia dan akan sampai kepada hati. Jadi ini 4 pesanan Nabi SAW kepada pemuda, yang mana sekiranya 4 ciri-ciri ini dapat kita wujudkan dalam diri pemuda, insya-Allah kita akan menjadi satu generasi yang mampu menggegar dunia, seumpama generasi para sahabat, yang mana Sayyidina Umar sendiri mengimpikan pemuda-pemuda seumpama Abu Ubaidah Al-Jarrah, seumpama Mu'adh bin Jabal, seumpama Zaid bin Harithah, seumpama dan banyak lagi sahabat-sahabat yang mana usia mudanya dikorbankan untuk Islam, untuk menjadikan sesebuah masyarakat itu masyarakat yang baik, dan dia bergantung kepada keadaan para pemuda. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.